UMNO bercadang untuk mewujudkan kerajaan campuran di empat negeri yang ditadbir Barisan Nasional BN dan PAS ketika ini. Timbalan Presidennya, Datuk Seri Mohd Hassan berkata cadangan itu sudah dikemukakan kepada PAS baru-baru ini dan masih di peringkat cadangan sebelum perbincangan lanjut dibuat. Kalau boleh kita mulakan dulu Terengganu, Pahang, Terengganu, Kelantan dan Perlis. Kita buat kerajaan campuran, kerajaan penyatu rumah. Kita panggil kerajaan penyatu rumah. Kita buat. Kita bincang, kita akan hubungkan jawatan pekerja untuk kita melihat. Datuk Khalid Nordin, naik presiden kita menjadi pengurusi jadi presiden. Beliau berkata demikian pada majlis perjumpaan bersama kepemimpinan UMNO Melaka di Sungai Rambai Jasin siang tadi. Selalu UMNO dan PAS dalam syarat jawatan kuasa khas kedua-dua parti itu mengumumkan kerjasama rasmi dengan agenda utama memfokuskan kepada penyatuan ummah antara lain tanpa meminggirkan kemakmuran dalam kemajmukan dalam negara.